dalam mesyuarat khas sidang MKN ya, dan telah berbincang dengan semua termasuk ada Kementerian Kesihatan dan sebagainya. Antaranya ialah bersetuju supaya rentas negeri, rentas daerah dan rentas negeri dibenarkan di seluruh negara kecuali di kawasan PKPD. Yang lain-lain kita benarkan berlaku rentas daerah. Ya, rentas daerah dibenarkan tanpa kebenaran daripada pihak polis lagi. Mulai daripada 7 hari bulan, pihak polis tidak lagi mengadakan sekatan-sekatan jalan raya. Tetapi arahan kepada pihak polis, walaupun tiada sekatan jalan raya, tetapi memfokuskan kepada pematuhan SOP. Maka polis akan lebih kepada pematuhan SOP daripada mengadakan sekatan-sekatan seperti itu. Kerana yang pentingnya adalah rakyat perlu patuh kepada SOP. Ya, ini adalah satu cara untuk kita mengurangkan penularan COVID-19 ini. Jadi sebab itulah selepas ini polis di bawah task force operasi pematuhan akan berada di mana-mana untuk memastikan pematuhan SOP.